Hormat Datuk Seri Utama Mohd Haji Hassan, Tan Sri Barudin Amiruddin jika ada, rakan-rakan naik-naik Presiden Yang Berhormat Datuk Seri Johari Ghani, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Doraini Ketua Wanita, Yang Berhormat Dr. Muhammad Akmal Saleh Ketua Pemuda, Datuk Nurul Akmal Fauzi Ketua Puteri, Dr. Ashraf Syed Agong, Datuk Seri Tengku Adnan, Tengku Mansur Bendahari UMNO, rakan-rakan saya ahli-ahli baju tinggi, pengurusi-pengurusi perhubungan yang sempat hadir, Datuk Osman Desa pengurusi veteran UMNO, dan rakan-rakan ahli jawatankuasanya, Datuk Haji Dasuki, Haji Ahmad pengurusi Majlis Ulama UMNO, Dr. Hairuddin Timbalan pengurusi, rakan-rakan dari bahagian-bahagian di wilayah dan Selangor, dan rakan-rakan yang mengikuti siaran ini di seluruh negara, sekali lagi pengurusi-pengurusi perhubungan, ketua-ketua bahagian, ketua wanita pemuda dan UMNO bahagian, saudara-saudara sekalian, alhamdulillah kita dapat berkumpul di Surau Ar-Rahman di World Trade Center Kuala Lumpur ini bagi kita menekuni ulang tahun ke-77 penubuhan UMNO. Dengan tidak berhajat untuk bernostalgia, 77 tahun yang lalu di tarikh yang sama, ketika itu di Istana Besar Johor Bahru, UMNO dengan menyatukan pelbagai NGO, pertubuhan-pertubuhan Melayu disatukan atas nama United Malays National Organization. Penyatuan ini diinisiatifkan oleh pemimpin-pemimpin utama UMNO ketika itu mahu melihat kebersamaan pelbagai kumpulan di kalangan orang Melayu untuk disatukan. Maka ketika itulah semangat nasionalisme ditiupkan dan UMNO lahir bukan di tepi jalan tetapi di sebuah istana yang kedaulatannya amat-amat disanjung. Kini 77 tahun kemudian, di WTC ini kita berkumpul dan di seluruh negara kita telah juga mengadakan majlis yang sama. Ianya bukan bertujuan untuk bernostalgia, tetapi 7 dekad yang telah berlalu ini kita telah melalui pelbagai gelombang turun dan naiknya parti kita, dan kita lihat mutakhir dalam tempoh 5 tahun ini sejak 2018, UMNO telah disepak terajang dengan pelbagai fitnah, tomah dan sebagainya. Ianya bukan hanya menghadapi gelombang-gelombang yang tidak didambakan yang datang dari luar, hingga kita tertiarap sekali lagi pada PRU yang ke-15. Kita melihat bahawa seolah-olah UMNO tidak akan bernyawa lagi, UMNO tidak ada hayatnya lagi. Itulah tanggapan masyarakat keseluruhannya. Tetapi innama amruhu idza arada syai'an ay yakula lahu kun fayakun, memperlihatkan UMNO masih relevan walaupun jumlah keahlian kita di dalam Dewan Rakyat hanya 26 ketika ini dan 4 lagi daripada rakan-rakan Barisan Nasional. Di dalam kita melihat diri kita sendiri, kita harus jangan melupakan sejarah. Namun kalau kita hanya menggali sejarah tanpa untuk persediaan kita ke hadapan, maka kita tidak akan ke mana-mana. Cuma 23 tahun saja lagi UMNO akan berusia 100 tahun. 23 tahun lagi. Artinya dalam 2 dekad lagi, apabila UMNO berusia 100 tahun, ketika itu lakaran perjuangan UMNO mungkin telah berubah.
kalau kini kita hanya menjadi sebahagian daripada kerajaan, walaupun jumlah sumbangan kita kecil, namun kalau kita lihat dari segi mudarat, mana yang lebih besar, mana yang lebih kecil. Kalau kita bersama dengan satu pihak dan kini kita bersama dengan rakan-rakan kita dalam kerajaan perpaduan dan di dalam Malaysia Madani, tentu kita melihat bahawa mudarat yang pernah kita tolak untuk bersama-sama dengan satu pihak atas nama Melayu kononnya, atas nama Islam kononnya, dan mereka masih menempelak kerana mereka mengatakan Islam tergugat. Sedangkan apabila kita berada di dalam kerajaan sekarang ini, kita tidak pernah meninggalkan perjuangan untuk mensyumulkan Islam berasaskan kepada akar umbi bumi kita, akar tunjang kita sebagai orang Melayu. Kita tidak pernah tinggalkan pun, malah kita terus perkasa dan perkukuhkan perjuangan Melayu, perjuangan Islam kita, tanpa kita meninggalkan kemajmukan kita di negara ini, bahawa sunatullah telah menentukan bahawa Malaysia adalah sebuah negara majmuk. Adakah dengan kemajmukan ini yang kita turut gendong, maka kita meninggalkan akar umbi kita sebagai orang Melayu, sebagai rumpun Melayu, atau kita meninggalkan Islam dengan menyantuni kemajmukan di negara kita? Hakikat dan realitinya ialah Melayu dan Islam di negara ini mengikut demografinya berada di dalam 70%. Yang penting bukan jumlah dan peratusan yang tinggi. Yang paling penting ialah penyatuan hati di kalangan orang Islam dan orang Melayu tanpa mengepikan bangsa dan agama lain. Ini realiti, ini hakikat. Bukan hanya dengan rasa asabiah yang dulunya mereka juga yang memperjuangkan kemajmukan, kini mereka memperjuangkan kononnya kita meninggalkan Melayu, meninggalkan Islam sebagai agenda. Saudara-saudari yang mengikuti siaran ini dan yang berada di hadapan saya, selagi kita berada dalam payung besar, kita harus mengakui hakikat bahawa pelbagai negara kita tetap kukuh, tetap utuh. Malah dalam perlembagaan UMNO sendiri kita menyebutkan bahawa kedudukan agama Islam, perjuangan agama Islam, agama Islam adalah menjadi keutamaan kita tanpa menepikan agama lain. Ada yang mengatakan jika perlembagaan UMNO ditukar dengan meletakkan Islam sebagai tonggak utama, maka parti itu akan dihapuskan, akan dibatalkan. Hakikatnya apabila kita telah merubah perlembagaan itu, parti itu masih wujud, masih terus memfitnah kita, masih terus menghina kita, walaupun kita telah cuba dengan perasaan yang mahu mewujudkan penyatuan ummah. Kita telah mencuba atas nama piagam, atas nama muafakat nasional, tetapi parti itu dengan siapa pun apabila dia bersongkol, bersekongkol, pasti parti itu akan ditedang dan terajangnya, termasuk kita. Saya yakin gabungan parti yang disertai oleh parti itu sekarang ini pun, apabila kekocakan mula berlaku, saya fikir tidak lama gabungan itu akan pecah dan rakan kongsi politiknya akan juga ditendang sebagaimana dia menendang kita. Sebenarnya kita terpaksa menendang mereka. Saudara-saudari, 23 tahun akan datang, kita mesti mencorakkan parti kita ini. Saya mahu generasi baru di dalam parti kita ini harus bangun, biar puteri atau pemuda atau wanita atau kita yang menjadi kumpulan veteran, kita mesti bersama-sama. Kita menghormati yang lama, tetapi kita menyayangi yang baru. Saya harap generasi baru, pemuda dan puteri bersedia sekarang. Bersedia daripada sekarang. Jangan lagi menggunakan kaedah-kaedah konvensional, kaedah-kaedah yang biasa untuk menghadapi apa saja yang ada di hadapan kita. Dunia telah bertukar menjadi dunia digital. Kita harus mendepani perubahan-perubahan ini. Konten atau isi kandungan, substan yang ada harus diubah mengikut cita rasa kumpulan sasaran kita. Lupakanlah soal-soal pendekatan yang lama. Lupakanlah nostalgia-nostalgia yang tidak lagi berserasi dengan teknologi yang baru. Kita harus berubah.
jika tidak kita rebah. Maka dalam keadaan yang begitulah, dalam perayaan 77 tahun UMNO pada hari ini, kita memohon barakah daripada Allah Ta'ala agar perjuangan kita direstukan. Namun kita jangan lupa kepada pemuka-pemuka dan pejuang-pejuang lampau. Dalam kita mengharap sokongan dan dukungan kumpulan generasi baru di kalangan kita, kita bersama-sama mengkombinasikan untuk mewujudkan keserasian atau chemistry di kalangan pelbagai kumpulan di dalam parti kita. InsyaAllah, kalau kita berazam, kita berusaha, faiza anzanta fatawakkal ala Allah, Allah akan tetap bersama-sama kita. Dengan syarat kita menjaga agama Allah, pasti Allah akan menjaga kita. Sempena dengan ulang tahun ke-77 UMNO ini, kita mengharapkan kepimpinan di peringkat akar umbi di kalangan cawangan-cawangan, wanita pemuda dan puteri cawangan, di kalangan kepimpinan bahagian, kepimpinan negeri dan kepimpinan pusat. Kita lupakanlah sekitar yang lama. Kita lupakanlah sekitar lama. Biduk lalu kiambang bertaut. Mudah-mudahan kita perkukuhkan semula parti kita yang telah memanjat usia 7 dekad ini, insyaAllah. Jazakallahu khairan kathira ila liqa. Masalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.